Dia duduk suka sini. Lepas tu ada ninja balik. Wap. Last kali ada ninja. Ninja dekat atas ni. Ninja go. Last kali ada ni. Helikopter. Cepat. Kuasa ajaib. Campak. Kesiannya dia ni. Tercampak. Waktu. Tengok. Tak kena ni. Nanti ya. Ada tak ada apa-apa lah. Geletik sekarang. Ada tak nak geletik. Kesian lah Doraemon. Dia tak ada kawan lah. Tinggal. Pasal ada ni. Kia pudin je kasut. Kasut macam tu. Eje rumah. Aru S E M ram room. Room. Ha. Room. Room. Ma. Eje mata. M E M A T I T A mata. Eje baju. Baju. Eje ni susah. Eje cikgu. Alah, tak pandai. Cikgu. ABC. Eje hari raya. Hari rawa iya raya. Eje hari. Hari rawa iya raya. Hari raya. Okey, putih nyanyi lagu hari raya. Selamat hari raya. Selamat hari raya. Lagi. Lah itu ya. Selamat hari raya. Iju. Papa. Apa budin? Iju aska. Asesa. Keka. Aska. Iju kau. Tadi. Siapa ajar Iju tu tadi? Pak Ngah. Pak Ngah tak ada ajar lah Iju tu.
He walked and he jumped low. Jumped.